Tindakan tegas akan diambil ke atas pemilik kelab malam dan pub yang terus berdegil meneruskan operasi sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pihak berkuasa tempatan PBT perlu bertegas dengan menghentikan operasi termasuk menarik semula lesen premis terbabit. Dalam usaha untuk memutuskan rantaian pandemik COVID-19, tindakan kerajaan adalah jelas dan tegas sebagaimana Perintah Kawalan Pergerakan yang diteruskan. Namun begitu, tren jumlah tangkapan akibat pelanggaran PKP ini meningkat dari sehari ke sehari, khususnya membabitkan pusat hiburan seperti kelab malam, pub dan lain-lain. Arahan daripada kajian amat jelas, iaitu untuk tidak membenarkan kelab malam dan pusat hiburan kembali beroperasi buat masa ini dan masih lagi di dalam senarai terlarang. Pada 12 Disember lalu, tangkapan melibatkan aktiviti pusat hiburan mencatat jumlah tertinggi iaitu 292 tangkapan. Sehingga semalam, PDRM telah menahan 201 individu atas pelbagai kesalahan ingkar arahan SOP dan kesemuanya telah dikompaun.